Buat pertama kalinya, pelaksanaan wakaf kuda diperkenalkan di Malaysia. Ia hasil skim sijil wakaf tunai pendidikan Yayasan Wakaf Malaysia, YWM, dengan kerjasama CIMB Islamic Bank. Program itu diadakan secara strategi Lautan Biru and Bos di mana CIMB Islamic membeli 2,950 unit sijil wakaf tunai pendidikan YMW khusus bagi tujuan pembelian 2 ekor kuda bernilai RM29,500. YMW selaku pihak yang mengurus dana kemudian membeli 2 ekor kuda daripada Rubinga Heritage bagi tujuan pendidikan kepada orang ramai. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Datuk Profesor Dr. Sudin Harun, buat masa ini konsep wakaf kuda ini fokus kepada sektor korporat dan syarikat kerajaan yang berkaitan.